Hai, apa khabar? Hezri Samsuri sekali lagi. Dan hari ini, saya berada di perkarangan pejabat MAI. Hari ini, topik yang saya akan bincangkan ialah apa itu EEV? EEV bermaksud Energy Efficient Vehicle atau dalam bahasa Malaysia, kenderaan cekap tenaga. Kenderaan EEV tidak bermaksud ianya terhad kepada kenderaan elektrik sahaja. Sebenarnya, kenderaan-kenderaan dengan enjin biasa iaitu enjin pembakaran dalam ataupun internal combustion engine dan kenderaan-kenderaan hybrid juga boleh termaktub di bawah golongan EEV asalkan ia menepati piawaian yang telah ditetapkan. EEV ialah kenderaan-kenderaan yang menepati standard piawaian yang ditentukan oleh MAI dan MITI dan mereka mempunyai kadar penggunaan bahan api dan pelepasan karbon yang sangat rendah. Sebagai contoh, ini adalah Produa Axia dijual dengan harga serendah RM24,400 dan dilengkapi dengan enjin 1 liter yang cekap tenaga. Axia menggunakan enjin pembakaran dalam sama seperti kenderaan lain. Tetapi Axia diklasifikasikan sebagai EEV kerana ia mampu bergerak sejauh 21.6 km bagi setiap liter petrol yang digunakan. Ini pula ialah Volvo XC90 terbaru, sebuah model yang menggunakan teknologi hybrid. Volvo XC90 hybrid ini dilengkapi dengan enjin dan juga motor elektrik yang bekerjasama untuk menghasilkan 400 kuasa kuda pada kecekapan 47 km seliter petrol. XC90 ialah sebuah hybrid plug-in, bermakna baterinya boleh di-charge di rumah atau di mana sahaja, sama seperti telefon bimbit anda. Di belakang saya ini ialah satu kenderaan yang sangat istimewa, comel, cantik, seksi tetapi tak ada enjin. Kenapa? Kerana Renault Zoe ialah sebuah kenderaan EV, electric vehicle, kenderaan elektrik. Renault Zoe menggunakan motor elektrik 88 kuasa kuda dan ia mampu mencapai kelajuan selaju 135 km sejam. Dengan satu charge penuh, Zoe mempunyai jarak penggunaan 210 km. Kereta ini boleh di-charge di stesen-stesen pengecharge ataupun di-charge di rumah. Kami sempat bertemu dengan Ketua Pegawai Eksekutif MAI, Datuk Madani Sahari dan kami bersamanya untuk mendengar pengalaman beliau memandu kereta elektrik Zoe ini. Apa kata Datuk Madani? Komponen utama dalam electric vehicle ialah bateri dan juga motor. Jadi kuasa daripada bateri, bateri itu dia buat daripada lithium ion bateri dan kuasa daripada bateri itu disalurkan secara langsung kepada motor dan akan memacukan kenderaan. Apabila kita memandu kereta elektrik, satu perkara yang sangat berbeza ialah ketenangan. Kerana kereta elektrik amat sunyi, bila kita memasuki kenderaan elektrik, memang kita rasa tenang. Kami juga sempat bertemu dengan Menteri di Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri atau MITI, Datuk Seri Mustafa Mohamad dan juga Datuk Madani ketika memandu uji kenderaan-kenderaan EEV ini di Jeli, Kelantan. Apa pula kata Tok Pa tentang EEV? Yang penting kita nak galakkan penjimatan tenaga ni. Jadi kerajaan akan beri sokongan sepenuhnya untuk pastikan bahawa usaha kita untuk menggalakkan pembinaan dan pemasangan kereta cekap tenaga ini dapat dijayakan. Jadi kita nak jadikan Malaysia sebagai hub. EEV secara perlahan nampaknya berjaya. Yang paling banyak dari segi volume ialah kereta Axia lah, 1 liter. Jadi kita ucapkan tahniah kepada Maya dan juga kerajaan Malaysia kerana berjaya untuk mempromosikan penggunaan kereta EEV di Malaysia. Jadi saya harap anda sudah faham apa itu EEV, kenderaan cekap tenaga. EEV mendapat pelepasan cukai sekiranya ia dipasang di dalam negara. Selain daripada cuba membangkitkan lagi industri otomotif negara dengan EEV, EEV ialah satu komponen penting di dalam dasar otomotif nasional. Dan EEV juga ialah salah satu tanda aras yang penting untuk sebuah negara maju. Saya Hezri Samsuri bersama Malaysia Automotive Institute. Sekian, terima kasih.